Lebih 1,000 warga Labuan hadir menyaksikan konsert suara pesisir anda istimewa ulang tahun RTM yang ke-73 Anjuran Radio Televisyen Malaysia RTM Labuan. Ia juga bersempena cabaran Sukan Laut Antarabangsa Labuan LISC 2019 berlangsung meriah di pentas terbuka Medan Selera Labuan. Selain menghiburkan peminat dan pendengar setia Labuan FM, ia merupakan platform menyampaikan informasi kepada rakyat. Kita juga mengambil kesempatan membantu di samping melahirkan satu program untuk dihadiahkan kepada seluruh masyarakat Labuan. Program kita anggap hiburanlah ya untuk masyarakat setempat. Konsert dimeriahkan dengan penampilan artis jemputan antaranya Salma, Afiq Syazwan, Aziz Harun, Aziz, Rosario, Siti Nordiana, Aris Ariwatan dan Rahim Ma'ruf. Ahli sama Ahli Parlimen Labuan Datuk Rosman Isti dan Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Nur Yahati Awang. Terus diadakan pencarian bintang kecil yang disertai 45 peserta terdiri daripada kanak-kanak berumur 7 hingga 11 tahun.